Salam bahagia, salam ceria, salam satu Malaysia, murid-murid. Selamat menonton iTTV. Bersama-sama anda ketika ini, saya Cikgu Muzaffar dalam sesi pengajaran dan pembelajaran Bahasa Malaysia. Baiklah, murid-murid. Pada kali ini, bersama-sama dengan Cikgu, kita akan bawakan kepada murid-murid topik pembelajaran kita pada hari ini dalam mata pelajaran Bahasa Malaysia, iaitu Tata Bahasa di bawah tajuk Kata Tanya dan Sinonim. Bahasa Malaysia, Tata Bahasa di bawah tajuk Kata Tanya dan Sinonim. Pada kali ini, Cikgu akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan kata tanya dan sinonim. Cikgu harap murid-murid telah pun bersedia dan memberikan tumpuan dan fokus dalam sesi pembelajaran kita pada kali ini. Baiklah murid-murid, kita saksikan sekarang topik kita yang pertama, iaitu di bawah tajuk sinonim. Sinonim ialah perkataan yang sama erti atau sama maknanya. Sinonim mempunyai perkaitan yang cukup rapat antara kata dengan makna. Itu tadi adalah maksud dan penerangan bagi erti sinonim. Dan kalau murid-murid tahu dengan jelas bahawa sinonim ini ertinya sama erti, iaitu satu perkataan sama erti dengan perkataan yang lain. Baiklah murid-murid, kita perhatikan apakah contoh-contoh yang dapat cikgu berikan kepada murid-murid pada kali ini. Contoh sinonim. Askar sama ertinya dengan prajurit, soldadu atau tentera. Perkataan awas sama ertinya dengan hati-hati, hemat, ingat-ingat atau waspada. Azab sama erti dengan derita, kesengsaraan, penderitaan, siksaan atau sengsara. Perkataan benar sama erti dengan betul, sah, sejati atau sungguh. Bijak sama erti dengan berakal, cerdik, pintar atau pandai. Perkataan cerdik sama erti dengan berakal, bijak, pandai atau pintar. Perkataan daya sama erti dengan akal, ikhtiar, jalan, kekuatan, kemampuan, muslihat, pengaruh, tenaga, tipu iaitu memperdaya atau menipu. Bagi perkataan erat bermaksud karib, kuat, rapat atau teguh. Manakala perkataan handal sama erti dengan cekap, bijak, gagah atau setia. Perkataan khayal sama erti dengan angan-angan. Perkataan buruk sama erti dengan hodoh, lama atau usang. Itu tadi adalah antara contoh perkataan-perkataan sinonim yang dapat cikgu berikan di dalam jadual tersebut. Baiklah murid-murid, bagaimanapun suka cikgu mengingatkan kepada murid-murid bahawa perkataan-perkataan sinonim ini kadangkala berlainan ertinya apabila sesuatu ayat itu diberikan. Jadi murid-murid harus menjawab soalan sinonim bersesuaian dengan kehendak soalan atau ayat yang diberikan. Sebagai contoh perkataan buruk. Kalau cikgu bina satu ayat seperti begini, rumah saya telah buruk. Buruk di situ sinonimnya ialah usang. Tetapi lain halnya jika cikgu membina satu ayat yang lain, iaitu buruk sungguh perangai kamu ini, Kasim. Buruk di situ bermaksud perilaku yang bertentangan dengan sikap ataupun pribadi Kasim itu sendiri. Jadi murid-murid perlu berhati-hati ketika menjawab soalan ini. Baiklah murid-murid, cikgu teruskan dengan latihan. Jika murid-murid telah pun bersedia, mari kita tumpukan kepada soalan-soalan bagi latihan. Pilih perkataan seerti bagi perkataan yang bergaris. Soalan yang pertama, sikap takbur
dan suka berlagak hanya akan mendatangkan keburukan kepada kita semua. Pilihan jawapan bagi sinonim perkataan takbur ialah A. taksub, B. bongkak, C. bengis, D. manja. Dalam soalan ini, ayat itu jelas menunjukkan maksud perkataan takbur. Baik, sudah tentu murid-murid tahu apakah yang sama erti dengan perkataan takbur. Ya, jawapannya ialah bongkak. B. Baiklah murid-murid, perkataan takbur di sini sama erti dengan perkataan bongkak. Bagaimana pula dengan perkataan pilihan jawapan bagi taksub? Sudah tentu murid tertanya-tanya. Ejaan hampir sama dengan takbur. Cuma sebutan dia ialah taksub. Taksub di sini cikgu terangkan iaitu perasaan berlebih-lebihan atau dengan kata lain ekstrim terhadap sesuatu sama ada pandangan ataupun pendapat. Baiklah murid-murid. Sekarang kita pergi kepada soalan latihan yang kedua. Soalan yang kedua, Puan Salmi sekeluarga sudah puas berikhtiar. Namun, penyakit anak sulungnya itu masih belum sembuh. Pilihan jawapan bagi soalan ini ialah A. berdaya, B. berdoa, C. berjuang, D. berusaha. Cikgu percaya murid-murid sudah tentu boleh menjawab soalan ini dengan mudah kerana di antara pilihan-pilihan jawapan yang diberikan sudah tentulah jawapan yang paling tepat ialah D. berusaha. Bagaimana dengan perkataan berdaya murid-murid? Ya, berdaya di situ bermaksud mampu. Sudah tentulah tidak sesuai dengan perkataan sama erti bagi perkataan berikhtiar. Baiklah murid-murid, kita terus kepada soalan yang seterusnya. Soalan yang ketiga, oleh sebab kepenatan, pengawal keselamatan itu terlena di atas kerusinya. Pilihan jawapan bagi perkataan sinonim terlena ialah A. terpinga-pinga, B. terduduk, C. terlelap, D. tersengguk-sengguk. Sudah tentu murid-murid biasa mendengar perkataan terlena yang merujuk kepada tidur. Dan sudah pasti murid-murid tahu akan jawapannya. Apakah jawapannya murid-murid? Kita lihat. Ya, jawapannya ialah C. terlelap. Cikgu ingin bertanya, apakah maksud perkataan tersengguk-sengguk? Iaitu perbuatan kepala yang teranguk-angguk sambil tidur. Iaitu tidur dalam keadaan yang tidak selesa. Dan cikgu harap murid-murid dapat memastikan dua pilihan jawapan ini yang hampir sama tetapi yang paling tepat ialah terlelap. Soalan keempat, bola yang ditendangnya itu meluru deras lalu menerjah ke sisi jaring. Pilihan jawapan bagi perkataan sama erti deras ialah A. tepat, B. tinggi, C. kencang, D. perlahan. Bagi soalan ini, jawapannya ialah satu jawapan yang terus dan tepat kepada pilihan jawapan. Tidak ada pilihan jawapan lain selain daripada perkataan yang diberi. Dan sudah tentu murid-murid tahu akan jawapannya, iaitu yang sama erti dengan perkataan deras ialah ya, jawapannya ialah C, kencang. Baiklah murid-murid, mari kita sama-sama menyemak semula jawapan yang telah diberikan. Soalan yang pertama, sikap bongkak dan suka berlagak hanya akan mendatangkan keburukan kepada kita semua. Kedua, Puan Salmi sekeluarga sudah puas berusaha namun penyakit anak sulungnya itu masih belum sembuh. Ketiga,
Oleh sebab kepenatan, pengawal keselamatan itu terlelap di atas kerusinya. Dan keempat, bola yang ditendangnya itu meluru kencang lalu menerjah ke sisi jaring. Baiklah murid-murid, itu tadi sebahagian daripada latihan-latihan yang sempat cikgu berikan untuk sesi kali ini. Baiklah murid-murid, seperti di awal sesi pembelajaran tadi, cikgu ingatkan bahawa kita ada dua tajuk pada kali ini, iaitu kata tanya dan sinonim. Ya, kita telah pun pergi kepada sinonim dan sekarang cikgu bawakan pula topik kita pada kali ini, iaitu kata tanya. Antaranya ialah bagi benda apa? Kata tanya bagi cara bagaimana? Kata tanya bagi sebab mengapa? Kata tanya bagi orang siapa? Kata tanya bagi bilangan berapa? Kata tanya bagi tempat di mana? Kata tanya bagi masa bila? Baiklah murid-murid, sekarang cikgu akan terangkan apakah yang dimaksudkan dengan kata tanya dan bilakah penggunaan yang sesuai bagi kata tanya dalam membina ayat atau sebagainya. Kata tanya ialah perkataan yang digunakan untuk menanyakan sesuatu atau menyoalkan sesuatu. Kata tanya terdiri daripada bila, di mana, siapa, apa, mengapa, berapa dan bagaimana. Itu tadi maksud kata tanya, iaitu bila kita ingin menggunakan kata tanya, iaitu ketika kita menanyakan sesuatu, sama ada menanyakan sesuatu hal atau menanyakan arah, menanyakan masa dan sebagainya. Baiklah murid-murid, seterusnya kata tanya siapa digunakan untuk manusia dan tidak boleh digunakan untuk benda atau binatang. Kata tanya apa tidak boleh digunakan untuk manusia. Itu adalah dua kata tanya yang murid-murid mesti tahu penggunaannya, iaitu siapa dan apa. Siapa hanya untuk manusia dan apa pula untuk binatang atau benda. Sebagai contoh, siapakah nama kamu? Manakala, apakah nama binatang kesayangan kamu? Ini adalah dua contoh bagi membezakan penggunaan kata tanya siapa dan apa. Baiklah murid-murid, kita teliti pula apakah contoh-contoh kata tanya yang terdapat kali ini. Contoh kata tanya. Kenapa? Kenapakah Fahmi gagal dalam ujian memandu itu? Bila? Bilakah awak akan pulang ke Malaysia? Siapa? Boleh saya bertanya, awak ini siapa? Mengapa? Mengapakah semua ini terjadi kepada saya? Apa? Apakah yang difikirkan oleh Raju sehinggakan dia mahu membunuh diri? Bagaimana? Bagaimanakah perasaan beliau ketika berada di angkasa lepas? Berapa? Di dalam kelas itu ada berapa orang murid? Mana? Di manakah kamu sorokkan kasut aku? Baiklah murid-murid, itu tadi adalah antara kata tanya yang telah diberikan. Untuk itu murid-murid, sebelum murid-murid membina ayat menggunakan kata tanya, ada dua perkara yang ingin cikgu jelaskan dalam membina ayat menggunakan kata tanya. Yang pertama, murid-murid harus ingat, dalam membina ayat menggunakan kata tanya, ayat tersebut hendaklah diakhiri dengan tanda bacaan, iaitu tanda tanya atau tanda soal. Dan yang keduanya, dalam membina ayat menggunakan kata tanya, di permulaan ayat, jika kita menggunakan kata tanya, hendaklah ditambah dengan perkataan kah. Misalnya, apakah, bagaimanakah, siapakah, itu di awal ayat. Manakala, jika kita menggunakan kata tanya di pertengahan ayat atau di penghujung ayat,
mestilah penggunaan kata tanya itu tiada apa-apa penambahan kah. Contohnya, umur kamu berapa? Baik, cikgu harap murid-murid jelas dengan apa yang cikgu terangkan sebentar tadi. Baiklah murid-murid, seterusnya kita lihat apakah fungsi kata tanya. Fungsi kata tanya adalah untuk mengemukakan soalan atau membuat pertanyaan. Contoh ayat bagi kata tanya. Yang pertama, siapakah yang datang semalam? Kedua, kemanakah ayahmu pergi minggu lepas? Ketiga, bagaimanakah kebakaran itu boleh berlaku? Keempat, mengapakah saya tidak dipanggil untuk ditemuduga? Kelima, di manakah rumah Puan Alia? Baiklah murid-murid, itu tadi adalah sebahagian daripada contoh ayat menggunakan kata tanya. Sehingga itu murid-murid, sebentar tadi cikgu telah jelaskan tentang topik tata bahasa kita pada kali ini, iaitu sinonim dan kata tanya. Cikgu harap murid-murid telah pun jelas dan faham dengan apakah yang dimaksudkan dengan kata tanya dan sinonim serta penggunaannya dalam pembinaan ayat. Baiklah murid-murid, sehingga itu cikgu ucapkan selamat belajar dan terus maju, dan terima kasih kerana menonton iTTV. Jumpa lagi.